Parti Pembangkang Sabah menafikan dakwaan wujud usaha membeli wakil rakyat kerajaan negeri untuk melompat parti. Naib Presiden Parti Bersatu Sabah PBS Datuk Johnny Mositun menganggap dakwaan itu tidak masuk akal. Malah wang yang didakwa mahu digunakan untuk membeli wakil rakyat itu lebih baik digunakan untuk pembangunan. Dan mereka telah menuduh bahawa pihak pembangkang telah memberi ganjaran kepada orang-orang yang akan melompat. Dan kita nampak bahawa tuduhan-tuduhan ini memang tidak masuk akal. Satu daripadanya ialah ada yang mengatakan mereka diberi 2 juta, 50 juta. Dan saya rasa kalaulah itu benar bahwa 50 juta yang dibagi, bagi saya lebih baik guna uang itu untuk adakan pilihan raya ataupun gunakan uang itu untuk pembangunan di kawasan-kawasan yang tertentu. Ahli Dewan Undangan Negeri Bugaya Manis Muka dari Parti Warisan pada Isnin mendakwa beliau pernah didatangi ejen untuk menyertai pihak pembangkang. Sementara itu, Johnny berkata warisan juga harus sedar ruang bahawa kemenangan mereka juga adalah susulan tindakan lompat parti ADUN Barisan Nasional. Apa yang berlaku pada pada bulan Mei tahun 2018 apabila warisan mengambil tampuk pekerjaan, saya rasa apa yang akan berlaku sekarang ini saya rasa tidak boleh dipertikaikan karena warisan juga bukanlah satu kerajaan yang mutlak yang telah mendapat majority dalam Dewan Undangan Negeri. Tetapi oleh karena ada beberapa wakil rakyat yang telah melompat kepada warisan, maka mereka terbentuklah. Berdasarkan situasi politik semasa, Johnny mencadangkan agar mandat diberikan semula kepada Tan Sri Musa Aman.